Kau balik kat mana? Kau dah cakap tadi dekat lorong 19 tu. Lorong 2, Jalan Aura 21. Nak pergi je kat sebelah sana. Oh, kat sana? Oh. Jatuh lah. Mazali. Ya, aku tahu. Okay. Ya, kau cari kat sana. Kau cari kat sini. Okay. Aduh, mana kali lima-lima ni? Apa jalan sama je? Alah, ni bukan jalan sama. Cuma sih. Sebab tu kita ni belajar. Sebab agama. Dia kuat sikit kita.